diangkat kepada kerajaan sekarang dan sedang dibincangkan dan akan diputuskan ialah bantuan itu adalah dalam bentuk pindahan tunai secara bulanan. Sebab itu ia sesuatu yang tidak pernah kita tawarkan kepada rakyat sebelum inilah. Sebelum ini kalau ada bantuan, kita bagi 3-4 bulan sekali ataupun bagi e-wallet macam itu kan. Dan melalui padu, kita nak ada reformasi bantuan sosial rakyat untuk tempoh jangka masa yang panjang. Seperti yang saya selalu ulang, bahawa tumpuan kerajaan bukan untuk jaga harga barang semata-mata. Menangani kos sara hidup rakyat ialah bersabit dengan meningkatkan pendapatan bulanan kerajaan juga, pendapatan bulanan keluarga juga kan? Jadi kita buat macam-macam lah. Yang kaki tangan awam tu kita tengah cuba dan insyaAllah dimutamatkan kenaikan gaji. Untuk swasta, kita perkenalkan dasar gaji progresif supaya naikkan gaji. Tapi untuk yang keluarga bawah yang patut dapat bantuan ini, kalaupun naik gaji tapi masih lagi tak cukup. Jadi kita nak buat macam mana? Sebab itu pindahan tunai pakcik yang di yang bila kita kata subsidi bersasar ni, apa sebenarnya subsidi bersasar ni? Sebenarnya yang dipertimbangkan, dibincangkan, diperhalusi di kerajaan setakat ini, dia menjurus kepada satu model iaitu pindahan tunai bulanan, iaitu lebih kurang tambahan gaji bulanan lah, RM300 sebulan, RM400 sebulan, bergantung kepada keadaan. Dia ada range dia daripada berapa ke berapa, tapi dia akan dapat tambahan pendapatan bulanan. Jadi yang yang abang tanya pasal e-wallet semua tu, dia jangan bimbang lah, dia tak timbul soal expire ke tak expire, begitulah kan.